ikhlas kan namamu, membukakan namamu, merangkaikan namamu, memberkatkan namamu, memudahkan namamu, menyatukan namamu, menyembuhkan namamu, menyampaikan namamu, meninggikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa imamina wa muallimina wa qudwatina wa uswatina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyyir rahmah wa syafi'il ummah, al-badrud dujah wa siradul munir, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala, amma ba'du. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدار كلماته. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدار كلماته. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدار كلماته. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بمن نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك له فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Alhamdulillah, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimus solihat, wa akramana bi ni'matil islam wa faddalana ala katsirin minal umam. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita semua setelah malam tadi kita semua mati, dan kepada Allah juga kita semua dikembalikan. Allahumma shayban nafi'an. Ya Allah, jadikanlah hujan yang turun ini hujan yang bermanfaat bagi kami semua, hujan yang mengampunkan dosa kami, hujan yang mengangkat darjat kami, hujan yang mengangkat segala wabak-wabak dan musibah yang melanda di saat ini. Marilah kita mulakan dengan ummul Quran, surat Al-Fatihah. Diniatkan untuk Rasulullah SAW, dihadiahkan buatnya seluruh kaum muslimin muslimat, ibu ayah, sahabat-sahabat kita yang sakit, yang diuji macam-macam ujian. Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Wadud, ya Rabbus samawati wal ardh, ya Quddus, ya Salam, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah ya Tuhan kami semua dengan keampunan-Mu ya Rabb. Ampuni dosa-dosa kami, yang kecil, yang besar, yang sengaja, tidak sengaja, yang terang, yang tersembunyi. Angkat penyakit jasmani dan rohani kami. Anugerahkan kami semua halawatul ibadah, halawatul istiqamah. Akhirkan hidup kami husnul khatimah. Masukkan kami semua dalam syurga dengan rahmat-Mu ya Allah. Permudahkan urusan kehidupan kami, kematian kami, hitungan hisab kami. Rahmati orang yang kami sayangi di dunia ini ya Allah. Pelihara mereka, iman mereka. Selamatkan kami daripada sebarang musibah, bencana yang membahaya. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minal zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Moga Allah memperkenankan, mengijabahkan doa kita semua. Kita mulakan dengan Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau Tuhan kami. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau. Khalaqtani, engkau yang menciptakan aku. Wa ana abduka, kami semua abdi dan hamba-Mu. Wa ana ala ahdika, kami semua terikat dengan janji-janji kami menjadi hamba yang memenuhi perintah-Mu, meninggalkan larangan-Mu. Wa wa'dika mastata'tu, ya Allah di pagi ini kami berjanji, kami berusaha untuk melaksanakan segala perintah-Mu, meninggalkan segala larangan-Mu semampu mungkin kami. A'udzubika min syarri ma sana'tu, ya Allah kami mohon berlindung dari kejahatan, dosa, maksiat yang pernah kami lakukan. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah kami akui pagi ini betapa besarnya rahmat, nikmat yang Engkau anugerahkan dalam hidup kami. Wa abu'u bi zambi, dan pagi ini ya Allah kami juga mengakui di saat ini betapa besarnya dosa-dosa yang telah kami lakukan, kezaliman yang telah kami perbuat. Faghfirli, maka ampuni dosa kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, sesungguhnya tidak ada yang boleh mengampun melainkan Engkau ya Rabb. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Moga Allah beri kekuatan kita terus untuk beristighfar.
Sayyidul Istighfar khususnya jangan kita tinggalkan untuk membacanya. Ya, dan paling tidak kita ambil yang disebut oleh Nabi SAW sehari tidak kurang 70 kali, 100 kali kita beristighfar kepada Allah Ta'ala. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullahal-azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah itu sangat mencintai hamba-hambanya yang bertaubat kepadanya. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah itu sangat-sangat mengasihi hamba-hambanya yang sentiasa terus-menerus menyucikan dirinya, memohon ampunannya, redanya, taubatnya. Moga Allah anugerahkan kita sentiasa dalam istighfar, insya-Allah. Karena dosa kita banyak, musibah yang datang dosa kita. Ya, pemimpin-pemimpin ya yang kita lihat kerakusan kepada dunia, pangkat dan jawatan kerana dosa-dosa kita. Sebagaimana Sayyidina Ali pernah ditanya, wahai Ali, kenapakah di zaman kamu ini keadaan yang begitu kucar kacir, fitnah yang sangat dahsyat, perebutan takhta, pembunuhan. Kata Sayyidina Ali, ketika di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi rakyatnya adalah orang seperti aku, rakyatnya orang macam aku. Tapi zaman aku menjadi pemimpin ni, yang menjadi rakyat aku adalah kamu. Kamu yang jadi rakyat. Itu beza dia. Kerana kita melihat zaman kita zaman ujian, zaman fitnah. Ulama-ulama yang alim, yang Rabbani, Allah dah angkat naik ke langit. Mereka dah meninggal dunia. Tidak ada galang gantinya kehilangan seorang ulama. Sebab tu belum berlakunya kiamat nanti, Allah matikan semua orang beriman, sehingga tidak ada lagi orang yang menyebut nama Allah, orang yang baik-baik tak ada. Selepas orang mati, meninggalkan dunia ini, tinggallah di dunia ini orang-orang yang zalim saja. Kejahatan terus melata, fitnah berterusan berlaku. Waliyazubillah, kita minta Allah pelihara kita di zaman yang penuh dengan ujian,
fitnah yang begitu dahsyat di saat dan di hari ini. Maka tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, mari kita sama-sama mulakan dengan selawat Al-Fatih. Kita duduk di bulan kelahiran Nabi SAW, Rabiul Awal. Bulan yang kalau kita tanam pokok, bunga pokok tu berbuah dan berbunga, Masya Allah. Maka Rasulullah kekalkan nama Rabiul Awal. Selawat Al-Fatih. InsyaAllah selawat pembuka. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه الحق قدره ومقداره العظيم. Selawat Al-Fatih. InsyaAllah sama-sama kita berselawat. Yang ada boleh letak dekat ruangan komen tu, sama-sama kita ikut insyaAllah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Gemar ya saudara. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salawat Nuril Mubin. Salawat Nuril Mubin. Boleh? Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalim. InsyaAllah sama-sama selawat Nuril Mubin. Yang belum berselawat lagi hari ini, sama-sama kita berselawat insyaAllah. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nuril Anwar. Salawat Nuril Anwar. Allahumma salli ala Nuril Anwar Siril Asra الأغيار مفتاح باب يسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار أصحاب الأخيار
عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار ضياء الأغيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار ترياق الأغيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. صلوات تفريجه أتبع كاملة. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به غرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به غرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Pada semua ibu, ayah, tuan-tuan dan puan-puan, tuan haji, puan hajah, datuk dati, puan seri, ikhwah fillah, adik-kakak semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang memberi salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah meridai, merahmati kita di mana tempat kita berada. Semoga dalam redha, dalam rahmat, dalam taufik dan inayah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, insya-Allah pada hari ini kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah taala bertemu dan bertamu di Raudatul Jannah, di salah satu taman-taman syurga di dunia ini, iaitulah majlis ilmu. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan sambung lagi tajuk masih ada yang selalu mengabulkan permintaan anda. Dipetik daripada buku La Tahzan. Kita ambil sikit-sikit, ya. Siapakah yang berhak menjadi tempat mengadu orang-orang yang dilanda kegelisahan, kesempitan, kesulitan dan juga kesedihan? Kepada siapakah mereka perlu memohon pertolongan? Siapakah layak
yang layak menjadi tempat bergantung, bermohon, meminta dan meratap kepada semua makhluk. Siapakah yang berhak menjadi gantungan hati dan selalu diucapkan oleh lidah manusia? Tidak lain dan tidak bukan adalah hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tiada Tuhan selain daripadanya. Subhanallah. Itulah suatu yang Allah mendidik kita manusia, menjadikan tempat pengaduan kita, tempat kita minta tolong adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap kali kita sembahyang, kita solat, kita akan baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka Engkau yang kami sembah dan Engkau lah yang kami mohon pertolongan. Kita minta tolong, kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kepada makhluk, tetapi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Percayalah, ketika mana kita mengadukan pada makhluk masalah kita, ujian kita, kesempitan, kegelisahan, kesulitan, kesedihan, semua yang kita adu kepada makhluk ini, yang pertama, dia akan menjadi satu sampah buat orang yang mendengarnya. Selalu disebut sampah ni masuk dalam mata, sakit mata. Masuk dalam telinga, sakit telinga. Sampai ke hati, hati pun jadi tak tenang. Orang yang mendengar. Dan dua, orang yang meluahkan pun semakin dia tidak tenang, semakin dia akan jadi tempat pergantungan dia, tempat mencurahkan rasa dia, itu adalah makhluk, tidak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana itu saya bawa satu contohnya, pelajar-pelajar kita kat sini ada ibu ayah. Selalu bila kita pesan pada pelajar, kalau ada masalah, kita ni ada masalah, di akhir malam itu tempat kita mengadu pada Allah. Jangan cerita masalah kita pada mak ayah, susah hati dia. Dan itulah yang sahabat sekarang ni, kalau saya tahu itu perkara yang menyusahkan hati mak, takkan diberitahu. Kita berjumpa dengan dia hanya menggembirakan, kerana kita tahu orang yang mendengar masalah, dia akan lebih bermasalah. Itu kita lihat, ada pelajar-pelajar kita di sini tengah hafal Quran laju, datang keluarga dia cerita masalah keluarga, tengah hafal Quran laju, habis momentum, habis walaupun dia hafal Quran, tak boleh fokus, tak boleh hafal Quran, berfikir, hati tak tenang. Daripada dia terima maklumat, cara dia menerima, cara dia merespon, akhirnya turun ke hati dia. Akhirnya semuanya terbantu dan terkendala. Kita merasakan ketika kita meluahkan hati dan perasaan kita pada anak kita, yang kita harapkan anak ni, kita pun cerita ke dia, kita sangat mengharapkan dia. Kita rasa kita cerita ni kita akan tenang, dia pun boleh, istilah yang kita sebut, berkongsi masalah kita. Tapi percayalah tuan-tuan, ketika mana itu perkara yang kita buat, anak kita sedang merosakkan dia. Kita rasa kita hilang masalah, kita rasa kita ada tempat berkongsi, tapi sebenarnya kita sedang merosakkan dia dengan sampah-sampah yang tak patut dia terima. Dan kita sedang merosakkan diri kita. Kita sedang merosakkan diri kita. Percayalah, ni contoh yang saya beri di depan mata. Contoh yang saya beri. Bagaimana pelajar-pelajar ni sangat terkesan bila datang, contohnya jumpa keluarga dia cerita satu masalah, dia akan jadi Allah,
Sebaliknya kalau datang bertemu kita, teruskan motivasi. Alhamdulillah dengan Quran, syukurnya dapat anak-anak yang soleh, yang mendoakan. Dia lain cara kita bercakap, cara kita berfikir, cara kita bermuamalah, yang akhirnya kita melihat ketika mana pengaduan yang selalu diadukan itu adalah makhluk, masalah kita tidak akan pernah sekali-kali selesai. Itu maksud dia. Makanya itulah kita disuruh mengadu hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ketika banyak bicaranya, dua saja. Sama ada tokok tambah, jadi fitnah, mengadu domba, ataupun mengumpat. Tak lagi. Kerana itu yang Nabi sebut hadis, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata yang baik-baik saja. Mana berkata yang baik? Yang baik. Yang tak baik ni apa dia? Yang tak baik itu dunia, kegelisahan, kekecewaan, kesempitan, kesedihan. Ya, semua yang tak baik ni jangan cakap. Kerana Nabi sebut hadis, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, falyakul khairan, adalah dia bercakap, berkata yang baik sahaja, yang baik saja. Aw liyasmut, ataupun dia diam, ataupun dia diam. Kerana keadaan di sifat dia, siapa yang bercakap banyak salah dia. Siapa yang banyak salahnya, banyak dosanya. Siapa yang banyak dosanya, maka nerakalah tempat dia. Nerakalah tempat dia. Maka kita didik jiwa kita, hati kita, walaupun kita ada masalah yang besar, tapi kita hanya senyum pada masalah itu, dan kita mencurahkan segala isi hati kita, masalah kita itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Baru hati kita tenang, hati kita tak jadi qalbun marid. Ya, kadang-kadang kita tak sedar, kadang-kadang orang yang kita cerita niatnya pelbagai, dia tahu keaiban kita, kita membuka keaiban diri kita, keluarga kita. Ya, kadang-kadang kalau dia satu musuh, dia akan gunakan modal itu, peluru, untuk akhirnya menikam kita. Tapi alangkah indahnya sekiranya segala pengaduan kita itu hanya dia halakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ditujukan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang terbaik. Ya, kerana itu disebut menjadi satu kewajipan untuk berdoa dan meminta itu hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ada larangan-larangan, kita tak boleh berdoa. Ya, berdoa dengan minta dengan Rasulullah, kita kena minta dengan Allah. Ada perbahasan ulama, ya, nak menggambarkan bahawa kita ni, pertamanya pengaduan kita, apa pun yang kita hadapi, Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dan itulah yang kita selalu berikan. Kita baca dalam solat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah lah yang kita sembah, dan Allah yang tempat kita mohon pertolongan, pengaduan, tumpuan, semuanya ditujukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, maka gambarkanlah kalau hidup kita dah puluhan tahun, setiap kali ada masalah, setiap kali ada sedikit itu ini, kita cerita pada orang ni, kita cerita pada orang ni, kita mengadu sana, mengadu sini, yang sebenarnya kita sedang merosakkan orang, kita sedang menyemai racun-racun pada orang. Dan racun itu tak pernah hilang daripada hati kita, bahkan ia semakin membisa, menusuk ke dalam urat dan saraf kita. Semakin hati kita sakit, mata kita semakin sakit, telinga kita semakin sakit,
Kerana itu kita sering menyatakan bahawa ya, hidup kita ni kita buat apa yang Allah perintah, yang perlu saja. Yang perlu kita dengar, itu saja kita dengar. Yang perlu kita tahu, itu saja yang kita ambil tahu. Ya, kita dengar masalah orang. Kadang-kadang kita banyak benda yang tak perlu kita tahu, kita nak ambil tahu. Ketika itu benda yang tak perlu kita ambil tahu, jangan ambil tahu. Nanti tambah masalah banyak pada kita. Cukup sekadar yang kita perlu tahu saja. Cukup sekadar yang kita perlu dengar saja. Cukup sekadar yang perlu kita bicarakan saja. Ada batas dia, yang baik ataupun dia. Jangan lebih daripada itu. Ya. Maka kerana itu semua akan menyebabkan, ya, merosakkan kehidupan kita semua. Kemudian kita disuruh memohon, berdoa pada Allah ni ketika dalam keadaan lapang ataupun sempit, mudah ataupun ketika susah. Ini kita tengok banyakkan orang yang bermohon pada Allah ketika sakit, ketika susah. Jarang orang yang bermohon pada Allah ketika dia sihat, ketika dia senang. Sebab tu Allah datangkan kita ni contoh Nabi-Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, Nabi Allah Sulaiman yang memerintah jin, manusia, angin, binatang. Ulimna mantiqat tayr. Aku diberikan oleh Allah kebolehan, diberi ilmu bercakap dan faham bahasa-bahasa burung, mendengar semut yang berbicara. Subhanallah. Nabi Sulaiman kerajaannya terlalu agung dan luas. Gambarkan ketika orang memujinya, orang bercakap tentangnya, Nabi Sulaiman berkata, hadza min fadli Rabbi. Semua ini adalah kurnia daripada Allah Ta'ala, bukan usaha aku. Bukan usaha aku. Nah, macam kita sebut, saya posting di Facebook tu kan, pasal Khabib. Subhanallah, Khabib dia masuk UFC, jadi juara dunia 29 kali berturut-turut, tak pernah kalah. Tapi dia tak pernah rasa pun kejayaannya itu asbab diri dia, tidak. Dan dia tak pernah berbangga pun dengan kejayaan itu. Lepas tu manusia yang tawaduk, Allah akan mengangkat dia. Orang yang sombong, Allah akan hina dia. Itu hukuman dia. Itu hukuman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita mencari akhirat, kita bersujud pada Allah di akhir malam, dunia datang bersujud pada kita. Ketika kita mencari dunia, kita kejar dunia, tak dapat-dapat. Akhirat pun kita tak dapat. Ketika kita menyebut nama Allah di kala sunyi, Allah sebut nama kita di kala sunyi dan terang, sakit, sihat, susah dan senang. Fazkuruni azkurukum. Kamu sebut nama aku sebut nama kamu. Kamu ingat aku ingat kamu. Ketika kita menjadikan Allah itu orang yang paling penting dalam hidup kita, maka Allah akan menjadikan kita orang yang paling penting di dunia ini. Cakap kita didengar, yang terletak di hati dan fikiran kita sampai pada kita. Yang kita terletak semua sampai. Seumpama seorang ibu, seorang ayah, ya, dia ada anak dia ni Masya Allah, mendoakan dia, semua dia buat. Kadang-kadang yang tak suruh pun dia buat juga. Dia bersih, dia mok, dia masak, dia buat hati mak ayah dia senang dia. Kadang-kadang ya, telefon dia ni baru lagi, tapi mak dia tahu dah, nak telefon baru dah. Ya, kadang-kadang beg selipar dia nak beli yang baru dah. Dia tak minta, tapi orang beri. Sebab apa? Sebab dia memenuhi hak dia, tanggungjawab dia sebagai seorang anak. Dia melebihkan ibu dan ayah dia. Macam Khabib lah. Khabib,
Ya, 29 kali juara. Bila dia menang tanpa seorang ayah yang membimbing dia rasa tidak ada nilai. Ketika dia kemuncak, gajinya, duit yang dia boleh bukan 1,000, bukan 2,000, puluhan juta. Kadang-kadang anak kita ni kerja berapa sangat boleh gaji, tapi dengan duit gaji kamu tu, kamu dah lupa mak ayah kamu. Yang kamu duk buru-buru sangat, bermimpi jadi jutawan, siang malam bangun esok miskin juga. Tapi kamu tinggal kewajipan kamu terhadap ibu dan ayah kamu. Maka Allah datangkan hari ini seorang hambanya yang muslim, yang berjaya di kemuncak Khabib, yang namanya sudah gah di antara bangsa, yang mencipta rekod dunia, yang sudah berada di kemuncak. Tapi akhirnya di kemuncak itulah dia akur dengan permohonan seorang insan yang menumpangi ia rahimnya 9 bulan 10 hari. Itulah ibunya. Kita kerja, anak kita kerja ni bukan gaji juta-juta, tak siapa juta pun gaji. Tapi bila mak suruh ni, mak sakit, nak cuti pun tak boleh, nak penuhi keperluan ibu pun tak boleh. Subhanallah, bermuhasabahlah kita. Ittaqillah, takutlah pada Allah Ta'ala. Allah tunjuk contoh di depan kita ni, adanya Khabib. Siapa tenggelam isu darurat semalam, ketika mana Khabib buat pengumuman dia akan bersara setelah menang kali yang ke-29. Tuan-tuan nak baca detail tu, tengok di Facebook, ada Ustaz posting di Facebook Ustaz. Ya, kita gaji berapa sangat, Allah, kita bekerja tak ingat orang tua kita. Kita bukan mulia pun, bukan jadi CEO, bukan apa pun, tapi kita bekerja lupa orang tua kita. Ni tengok, Tuhan awak mari contoh. Subhanallah, orang beriman apa yang berlaku di sekeliling, dia ambil pengajaran untuk hidup dia. Dia ambil ibrah. Bukan sekadar minat, bukan sekadar membaca, tapi untuk mengambil nilai muhasabah dalam kehidupan. Waktu Nabi Allah Sulaiman ketika di kemuncak, orang puji dia. Kata Nabi Allah Sulaiman, hadza min fadli rabbi, ini semua lakunya daripada Allah. Dia berluani, hanyalah Allah itu nak menguji aku, sama ada aku bersyukur ataupun aku kufur kepada dia. Syukur ataupun kufur. Maksud hidup kita ni antara dua, sama ada kita syukur ketika mana Allah beri nikmat, kita bersabar ketika Allah menguji kita, syukur ataupun kita kufur pada Allah Ta'ala. Kerana itu tuan-tuan semua, Nabi Allah Sulaiman tidak pernah miss waktunya, ibadahnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi subhanallah, kita bukan Nabi, kita tak perintah langit dan bumi, kita tak perintah jin dan manusia, kita tak perintah alam ini burung-burung. Jin dia memerintah. Nabi Sulaiman tak pernah meninggalkan kewajipannya sebagai seorang hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mari kita ambil melihat muhasabah. Sibuk apa kita sehingga 5 waktu semayang kita tak dapat nak penuhi semayang berjemaah? Sibuk apa kita nak istighfar 100 kali pun tak sempat? Sibuk apa kita nak selawat pun tak ada masa? Sibuk apa kita nak tahajud, nak baca Quran, tak ada masa? Inilah yang akan menjadi dalil, yang akan menjadi bahan bukti di hadapan Allah Ta'ala nanti di mahkamah Rabbul Jalil, ketika Allah membicarakan seseorang. Ketika mana kita menjawab, minta maaf ya Allah, saya sibuk, maka Allah datangkan Nabi Allah Sulaiman. Kamu mana sibuk dengan Nabi Allah Sulaiman? Kamu raja, kamu Perdana Menteri, kamu menteri, kamu pemimpin, kamu CEO. Jawatan kamu mana besar dengan Nabi Sulaiman yang memerintah alam dan dunia ini. Angin pun dia perintahkan. Kalau kita tengok cerita Piramli kan, dia naik kapal tikau terbang tu kan, Zam-Zam ala Kazan, tikau pun terbang. So itu cerita dong.
Nabi Sulaiman dia boleh perintahkan angin. Semuanya dengan perintah dia. Seorang raja yang memerintah hampir 500 tahun. Ya Allah beri kekuasaan pada dia. Subhanallah. Sedikit pun tidak ada kesombongan, sedikit pun tidak ada kekufuran, semuanya kesyukuran. Semuanya merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu kita disuruh, kewajipan kita berdoa, bermohon pada Allah bukan hanya ketika kita ditimpa musibah, bukan hanya ketika kita sakit, ni ketika kita sihat, kita minta dengan Allah, syukuri dia. Ketika kita senang, syukuri dia. Ramai yang salah faham, bila sakit baru cari Allah. Tuan-tuan, inilah dosa-dosa kita yang banyak, kekufuran kita. Zaman kita muda dulu kita kuat, masa muda kita habis dengan berfoya-foya. Masa muda kita zaman pok ye. Yo, kita dengan muzik, dengan pergaulan, dengan dunia yang melalaikan. Bila kita dah tua, baru kita ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, itulah besarnya kesilapan kita, yang dosa-dosa kita sudah cukup untuk kita menangis di hadapan Allah Ta'ala. Masa kita sihat, kita lupa ke Allah. Bila kita sakit, barulah Allah sakitnya ya Allah, baru sebut, baru tahu setiap saat itu nilai ibadah. Lepas tu kita suruh bersyukur ketika kita segar, ketika sihat, ketika kita kaya, ketika Allah beri kita nikmat. Dan kita suruh bersabar ketika mana kita diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan tuan-tuan, waktu kita muda, tubuh di badan kita sihat, berat kita nak beramal. Ya, dah akhir-akhir ni baru, tapi Allah dengan rahmat Tuhan terima. Tapi nak ceritanya, itulah kekufurannya. Waktu PT kita banyak, habis kita belanja sana sini, bila tak ada duit baru kita tahu. Kalau lah masa dulu kalau tak bagi tahu nak buat bangunan ni, masa tu saya nak infak banyak ni, masa tu telah berlalu. Lepas tu jangan kita bertangguh dalam amalan kita. Betapa ramai ya, saya sendiri pengalaman kita di sini. Orang yang kata, insya-Allah Ustaz, saya nak tunggu Ramadan. Saya kata jangan tunggu Ramadan. Kalau nak sedekah. Kerana penyesalan orang yang mati tu tak sempat sedekah. Ni kita nak buat lagi bangunan asrama, bilik kuliah untuk anak-anak, ya, anak-anak yatim, golongan asnah di sini tu. Ramai mana hok janji-janji ni, mari keluarga dia mati dah, meninggal dunia dah. Kita suka menangguh-nangguhkan amalan kita. Ya, kita jarang mensyukuri kesihatan yang Allah beri pada saat ini. Inilah yang menyebabkan Nabi Ayub alaihissalam, ketika Allah uji dia, Nabi Ayub ni ya, persis Nabi Sulaiman juga, dia berjaya dari seorang Nabi, seorang Rasul. Nabi Ayub ni, anak-anaknya, perniagaannya, ladangnya, kebunnya, ya, pengaruhnya, seorang jutawan, hartawan, dermawan, orang suka pada dia. Tetapi bukan semua orang jutawan, orang kaya ni orang suka. Ya, bukan semua orang suka. Tapi Nabi Ayub, seorang hartawan dan jutawan yang dikasihi, yang dicintai oleh masyarakat, dicintai oleh keluarga mereka, kalangan penduduk kampung dan negeri mereka. Subhanallah. Tuan-tuan, tengok macam mana Allah uji dia. Tuhan ambil nikmat. Anak dia mati seorang demi seorang, binatang ternaknya semua mati, ladang-ladangnya semua hancur binasa, harta-harta yang disimpan di gudang semuanya Allah Ta'ala tarik. Datang penyakit, dia dibuang daripada negeri oleh orang yang banyak dia tolong dan bantu. Tapi apa kata Nabi Ayub? Kata Nabi Ayub alaihissalam, Allah dah beri aku sihat puluhan tahun, dan Allah baru uji aku belasan tahun sakit. Tak apa, aku redha. Kalau sepanjang hayat ni pun aku sakit, aku redha pada Allah Ta'ala. Subhanallah tuan-tuan. Itu kehebatan dia. Tuhan dah bagi kita ni sihat lama dah.
Tiba-tiba kita sakit baru setahun. Ada orang 5 tahun. 5 tahun dah. Baru 5 tahun. Ada orang 10 tahun. 10 tahun dah. Baru 10 tahun. Umur kita 60 tahun. Kita lupa. Umur kita 60. Sakit 10 tahun. 50 tahun kita hidup sihat. Kita lupa yang 50 tahun ni. Kita besarkan yang 10 tahun ni. Ya. Ada orang sakit 20 tahun. Umur kita 60, kita sakit 20 tahun. 40 tahun. Kita dah sihat dah. Kita lupa nikmat kesihatan ini. Kita tangisi nikmat. Kita tangisi ketika mana kita sakit. Kita tak syukuri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu kita sebut orang yang sakit ni, nilai satu saat tu nilai ibadah. Sebab apa? Masa yang sebelum ni cepat berlalu, dia akan rasa lama. Sebab apa? Dia setengah sakit. Sakit ni dia sakit, ya Allah, astagfirullah, ya Allah. Sebut nama Allah. Doanya mustajab. Ya. Lepas tu ada sahabat Nabi yang minta sakit. Minta sakit. Allah beri dia sakit demam, dia mati masuk syurga dia. Sebab dia bimbang. Bila tak ada ujian dalam hidup dia, sakit pun tak mari, dia bimbang. Bila musibah tidak ada. Kerana Nabi sebut, "Ma yuridillahu bihi khaira yusib minhu." Barang siapa yang Allah nak beri kebaikan pada dia, Allah akan uji dia. Allah Ta'ala akan uji dia. Allah beri cobaan, Allah beri musibah dalam hidup dia. Kerana tu tuan-tuan semua, itulah artinya kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Jadi bersyukur pada Allah, berdoa memohon kepadanya dalam keadaan lapang ataupun sempit, ketika mudah ataupun ketika kita susah, ketika kita kaya ataupun ketika kita miskin, ketika kita sihat ataupun ketika kita sakit. Itulah tanda kesyukuran kita pada Allah Ta'ala. Kerana tu sering kita cerita seorang badui kan, nak lagi cerita yang pernah kita sebut. Seorang badui ketika Sayyidina Umar bertawaf mengerjakan haji, di saat semua orang minta sihat, minta nikmat, minta banyak, semua banyak, harta nak banyak, ni nak banyak. Tiba-tiba seorang badui duduk di Multazam. Multazam itu di antara Hajar al-Aswad dengan pintu Kaabah. Di tengah tu Multazam, tempat yang mustajab doanya. Lalu Sayyidina Umar tengah bertawaf di Kaabah, mendengar badui ini mengangkat tangan berdoa, Allahumma ja'alni minal qalil, ya Allah, jadikanlah aku di kalangan yang sedikit itu. Lalu Sayyidina Umar merasa hairan dan pelik. Dikala semua orang memohon banyak, dia minta yang sedikit. Ya. Lalu Umar memanggilnya, wahai si fulan, wahai badui. Orang badui ni orang pedalaman, orang Arab. Orang duduk dalam, orang tak mandi, orang tak ada tamadun. Kalau kita ke orang ulu lah, orang bawa macam orang asli duduk dalam ni. Tak ada pengajaran, tak ada pelajaran, tak ada apa. Sayyidina Umar panggil dia. Kata Sayyidina Umar, aku mendengar semua orang minta yang banyak-banyak. Semua minta banyak-banyak. Tiba-tiba kamu duduk di tempat yang paling mustajab berdoa ni, di Multazam, di antara Hajar Aswad, pintu Kaabah. Tiba-tiba yang kamu mohon, yang kamu minta pada Allah itu adalah yang sedikit. Apa yang kamu minta? Dan kenapa kamu minta yang sedikit itu? Kata Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Lalu jawab si badui ni, kata badui ni, wahai Amirul Mukminin, tidakkah Amirul Mukminin, Amirul Mukminin macam Perdana Menteri lah, wahai Raja, gitulah, wahai Perdana Menteri, tidakkah Amirul Mukminin mendengar firman Allah Ta'ala, apa yang Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, wa qalilun min ibadiyash syakur, sesungguhnya sangat sedikit di kalangan hamba-hambaku yang bersyukur kepadaku. Sayyidina Umar dengar badui ni sebut, terus ngantuk dia, terkejut dia. Allah, benar kamu, kata Sayyidina Umar.
Si pulang ini lebih tahu daripada umur. Dia tahu satu ayat, dia berpegang dan dia beriman padanya. Betapa sedikitnya manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah tuan-tuan. Yang kita kenal muhasabah. Dan itulah sebabnya Nabi SAW sentiasa menangis di waktu malam. Bila Aisyah tanya Rasulullah SAW, Allah dah janji syurga dah. Rasulullah SAW akan buka pintu syurga yang pertama sekali. Kamu kekasih Allah. Allah dah janji syurga. Kenapa lagi menangis? Kenapa berdiri di tengah malam? Bengkak kakinya. Lalu apa jawab Nabi SAW? Wahai Aisyah, tidak bolehkah aku jadi seorang hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Subhanallah tuan-tuan. Lepas hidup kita erti pada kesyukuran. Jangan pandang yang telah lalu. Kerana sebanyak mana dosa kita pun Allah ampunkan. Nikmati yang ada sekarang. Syukuri apa yang ada sekarang. Jangan fikir yang di depan. Kerana yang gaib itu belum tentu lagi berlaku. Kita disuruh menghayati, menikmati apa yang ada di hadapan kita sekarang ini. Sekarang ini. Di depan kita ada Allah. Sekarang ni kita ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukuri kita jadi orang Islam, jadi orang beriman. Syukuri Allah mengatur hidup kita dengan ujian-ujian ni yang kita mengenali sifat dan nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kenal itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betulah tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian. Semua permasalahan haruslah kita curahkan, kita tumpahkan hanya ke di pangkuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana yakinlah, walaupun kita bangun tengah malam, ketika kita sujud yang terakhir, kita himpunkan semua doa-doa kita. Walaupun kita berbisik dalam sujud yang akhir ni, kita berdoa dalam hati kita. Kita doa tu hanya bisikan saja di mulut kita. Tapi suara kita yang kita bangun tahajud malam tadi melepasi langit ketujuh, menggegarkan aras, didengari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisikan di akhir malam itu didengari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Curahkan, luahkan, simpan air mata kita. Itu waktunya. Masalah kita tahan di siang hari, simpan. Itu tempat mencurahkan. Allah Maha mengetahui segala isi hati dan masalah kita, yang manusia tidak mungkin memahami diri kita. Tak mungkin. Bahkan kita akan lagi kecewa dan kecewa, kerana manusia tidak akan pernah faham kita. Yang akan faham kita hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang boleh menyelesaikan masalah kita hanya Allah Ta'ala. Satu ramai mana orang yang ketika mana dia menghadapi kekecewaan, dia kata, Allah Ustaz, saya ni rasa tak ada dah, tak nampak dah, buntu dah, tak mungkin, dia kata. Saya kata tidak ada yang mustahil di sisi Allah Ta'ala. Iza qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bila Allah Ta'ala kata nak, jadi-jadilah dia. Ya. Suruh dia bangun tahajud, sembahyang, bermohon pada Allah, bertaubah. Allah ubah sekelip mata. Masalah hidup kita ni Allah ubah sekelip mata. Orang yang kita tengok jahat boleh berubah sekelip mata. Suasana yang kita tengok tak mungkin dah, Allah boleh ubah sekelip mata saja. Subhanallah. Percayalah, itulah al-wa'dul haq, janji Allah yang benar. Janji Allah yang benar. Sebab tu kita kena menumpahkan segala curahan permasalahan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tempat kita meluahkan. Ya. Duduk bersimpuh di waktu malam sambil memohon, menangis di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, mohon keampunannya. Dan kemudian tunggulah tibanya saatnya, datang nusrah, pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan datang
Sebab tu Khabib menyebut, ya, bila Allah tolong kita, tak ada orang boleh kalahkan kita. Iyang surkum Allah fala ghaliba lakum. Ketika Allah tolong kamu, tidak ada siapa lagi yang boleh mengecewakan kamu. Wa yakhzulukum, tapi ingat, kalau Allah tak tolong kamu, faman zallazi yansurukum min ba'di, siapa lagi orang boleh tolong kamu? Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kepada Allah jugalah tempat orang beriman bertawakal kepadanya. Itu tempat kita. Maka kerana itu, tuan-tuan dan puan Allah sekalian, insya-Allah mari sama-sama kita faham yang menyelamatkan orang-orang yang tenggelam, yang memberi jalan keluar bagi yang mengalami kesulitan, yang menolong orang yang dizalimi, yang memberi petunjuk orang yang dalam kesesatan, yang memberi kesembuhan kepada yang sakit, dan yang meringankan bebanan seseorang dalam ujian. Semua itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya Allah. Yakin dan percaya. Janji Allah adalah janji yang benar. Ya, moga-moga insya-Allah Allah merahmati kita semua. Allah mengampuni dosa kita. Allah jadikan kita hamba-hamba yang bersyukur kepadanya. Wa allafa baina qulubihim. Hati manusia ni bukan duit yang pegang, bukan duit. Yang mana yang nak bahagiakan keluarga dia, dia kata dia kena kerja overtime. Dia kata dia, kalau saya lah kerja lebih sedap lagi, gaji lebih tinggi, keluarga saya akan lebih bahagia. Tidak. Yang mana yang semakin banyak hartanya, semakin sengsara hidup dia. Wa allafa baina qulubihim, yang memegang hati-hati manusia itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, lau anfaqta ma fil ardi jami'a, kalau kamu belanja harta seisi langit dan bumi ni untuk kamu ubah hati orang, yang jahat jadi baik, yang jauh jadi dekat, nak ubah hati orang dengan harta, ma'allafta baina qulubihim, kata Allah, demi Allah tidak boleh sekali. Walakin Allah allafa bainahum. Imani ayat ini. Walakin Allah allafa bainahum. Tetapi Allah lah sebenarnya yang memegang hati-hati manusia ni. Hati manusia ni Allah pegang. Suami kita, isteri kita, anak kita, bos kita, pekerja kita, guru kita, pelajar kita, partner kita, rakan kita, jiran kita, semua Allah wa allafa baina qulubihim. Dialah Allah yang memegang hati manusia. Innahu azizun hakim. Dialah Tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana. InsyaAllah tuan-tuan semua, kita akan sambung lagi. Dan semoga Allah jadikan kita semua hamba yang bersyukur padanya, hamba yang sentiasa dan sentiasa meletak pengaduan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan pada makhluk, tapi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Jadi tuan-tuan semua, sekali lagi kita nak maklumkan, ya, hari 12 Rabiul Awal kami ni kita akan buat majlis pecah tanah sembahyang hajat, ambil tarikh keramat Maulid Rasul, kelahiran Nabi SAW, untuk kita bina bangunan asrama bilik kuliah untuk pelajar-pelajar di sini, di dalam kampung sebelah sini. Siapa-siapa yang nak menyertai, nak ambil saham yang sama, yang tak nak tinggal harta dia kepada orang yang tak pernah dia kenali. Kalau kita seorang isteri, kita mati, gelang-gelang emas kita, harta-harta kita, kita akan bagi pada orang yang tidak kita kenali. Kereta kita, rumah kita, akhirnya suami kita yang kahwin lain, orang tak pernah kita kenal, dia akan mewarisinya. Dan beruntunglah orang yang bekerja siang dan malam, orang yang mencari harta untuk dibawa ke akhirat, tidak tinggalkan di dunia ini. Jadi tuan-tuan semua,
penyesalan orang yang mati pun adalah ketika mana dia bermohon pada Allah, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin. Yang pertama kali sebut ialah amalan bersedekah. Jadi saya buka peluang siapa-siapa yang nak ambil kesempatan sepenuh hari Maulid Rasul ni, kita akan semaya ajak, lepas tu pecah tanah, melibatkan pembangunan bangunan 3 tingkat 3.5 juta diperlukan. Siapa-siapa yang ambil bahagian ni, insya-Allah boleh ambil bahagian. Peluang ada di depan kita. Yo, semalam di Terengganu, budak umur 6 tahun jatuh daripada flat 15, tingkat 15. Flat ni tepi tempat surau saya berkuliah di Ladang. Subhanallah. Bila ajar siapa ni, tak nanti kita tua muda. Fa iza ja ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Bila siapa ajar seseorang, Tuhan tak tangguh satu saat, tidak awalkan walaupun satu saat. Mari kita ambil peluang ini, beramal jariah. Ya, yang bertanya pasal ikan hari ni kita akan masuk nak buka puasa. Ada dekat-dekat, marilah ya, nak buka puasa petang ni. Isnin Khamis, Senin puasa ya, semua pelajar-pelajar kita. Kalau tak mampu puasa, ambil saham, kita sumbangkan duit ni untuk berbuka puasa. Kita dapat pahala yang sama, rahmatnya Allah Ta'ala. Kita tak mampu nak bangunkan tahfiz, kita tak mampu nak baca Quran sehari 3 juzuk, 4 juzuk, tapi kita boleh dapat pahala itu dengan kita bersama-sama menyumbangkan harta benda kita. Rahmatnya Allah Ta'ala, murahnya Allah Ta'ala. Yang pentingnya di atas kita sekali, kita nak ataupun tidak. Moga kita menjadi sebahagian orang yang dicatat namanya, ya, mendapat sahanda bahagia kita di akhirat kelak, insya-Allah. Marilah kita akhirkan kuliah kita pada pagi ini. Ya, ada kalangan kita yang bertahajud malam tadi. Ini pun hujan masih renyah-renyah, masih turun lagi sikit-sikit. Waktu doa mustajab, ya, setitik hujan yang turun itu berzikir pada Allah Ta'ala. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Kata Allah, tidak ada setiap sesuatu, setitik hujan yang tumpah itu, malaikat dia sedang bertasbih pada Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tapi kamu yang tidak faham bahasa dia bertasbih itu. InsyaAllah moga kita juga Allah jadikan setiap saat nilai kita nilai bertasbih, memuji Allah Ta'ala. Dan marilah kita ambil peluang di bulan yang mulia ini, di hari ada kawan-kawan kita yang berpuasa, Masya Allah, bertahajud, mulut yang berzikir, yang makan yang halal, tak makan yang haram. Dia selalu berzikir, membaca Quran, dia berpuasa lagi. Mulut itulah dicium bau harumnya oleh para malaikat. Ketika ia berbicara, kalamnya menusuk ke kalbu dan hati. Ketika ia berdoa, doanya doa yang ijabah, yang Allah makbulkan. Marilah sama kita menumpang barakah kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita. Kebaikan-kebaikan yang ada kita himpunkan, kita bermohon pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting kita dapat happy ending, husnul khatimah. Yang penting kita dapat redha Allah, kita dapat syurganya, insya-Allah. Hadirkan hati wajah insan-insan yang kita sayang, ibu ayah yang hidup, yang meninggal dunia, seluruhnya sahabat-sahabat, anak-anak kita yang jauhan. Ya, moga Allah Ta'ala merahmati kita semua. Moga Allah mengampunkan dosa-dosa. Walaupun kita tidak pernah berjumpa dan bersua, yakinlah Allah tidak pisahkan kita di syurganya, insya-Allah. Itu keyakinan kita, hamba yang beriman pada Allah Ta'ala. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya Rahman, qul da Allah wa da Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Ya Allah ya Rahim, ya Wadud, ya Rabbus samawati wal ardh, ya Quddus, ya Salam, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu ya Qayyum, ya Fattah ya Ali, ya Razzaq ya Tawwab, ya Mujib, ya Allah ya Sami, ya Allah ya Mu'min ya Muhaimin, ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir, ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Tawwab, ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Fa'fu anna waghfir lana warhamna. Ya Allah ya Tuhan kami, maafkan kami ya Allah, ampuni kami ya Allah, rahmati kami dengan keampunan-Mu ya Rabb. Dosa-dosa kami yang begitu banyak, yang kecil, yang besar, yang sengaja, yang tidak sengaja kami lakukan, yang terang, yang tersembunyi. Ampuni dosa-dosa kami semenjak kami akibadi sehingga saat-saat kewafatan kami ya Allah. Kami bermohon di pagi yang mulia ini, ampuni dosa-dosa kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Anugerahkan kami halawatul ibadah, kelazatan dalam beribadah kepadamu. Taburkan di hati kami ini halawatul istiqamah, nikmatnya beristiqamah dalam agamamu ya Rabb. Apa jua yang kau takdirkan dalam hidup kami, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kurniakan kami semua redha-Mu, syurga-Mu ya Allah. Jauhi kami murka-Mu, jauhi kami neraka-Mu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, anugerahkan kami lisan yang lembut, sentiasa menyebut nama-Mu, hati yang khusyuk, hati yang lazat dalam beribadah kepadamu. Tubuh kami ya Allah ringankan dalam melaksanakan ketaatan kepadamu ya Allah. Suburkan hati-hati kami, pertahukan hati-hati kami ya Allah. Gemerlapkan hati kami dengan cahaya Rabbani-Mu ya Rabb. Ya Allah ya Tuhan kami, bukalah makrifat pada kami untuk kami mengenali-Mu, untuk kami mencintai-Mu, sehingga kami tidak lagi mengharapkan selain daripada-Mu. Tidak ada lagi dunia dan makhluk, tidak ada lagi pengharapan kepada dunia dan makhluk, tidak ada lagi cita-cita terhadap dunia dan makhluk. Melainkan Engkau Allah Allah ya Tuhan, Engkau ya Allah, Engkau matlamat hidup kami, Engkau tumpuan kami, Engkau tempat kami mengadu, Engkau tempat kami mencurahkan segala isi hati kami ya Rabb. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah ya Tuhan kami, ampuni dosa kami, ampuni dosa kedua ibu bapa kami, rahmati ayah ibu kami, bahagiakan mereka dunia dan akhirat, berkahi sakit baki usia mereka dalam ketaatan kepada-Mu, anugerahkan mereka kesihatan dan afiat. Gantilah rahim yang kami tumpangi ibu kami 9 bulan 10 hari dengan syurga Firdaus-Mu ya Rabb. Gugurkan dosa ibu kami, bagaimana Kamu gugurkan darahnya di saat ia melahirkan kami. Masukkan ibu kami dalam syurga-Mu, rahmati ayah kami, maafkan kesalahan dan dosa-dosa mereka ya Allah. Jadikan setiap keringatnya, titik peluhnya, kasih sayang dan tumpuannya untuk kami, semuanya adalah ganjaran syurga Firdaus-Mu ya Rabb. Ya Allah, kami bermohon di hari ini yang mulia ini, jadikan kami semua anak-anak yang soleh dan solehah, yang berbakti kepada ibu dan ayah kami. Jadikan kami orang yang membesarkan ibu ayah kami daripada kawan-kawan kami
daripada hobi kami dan cita-cita kami. Ampuni kelalaian kami dan dosa kami terhadap ibu ayah kami. Beri peluang kami berbakti pada mereka. Jadikan setiap saat kami mendoakan mereka, menghadiahkan pahala untuk mereka dunia dan akhirat. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, tahu kami, anugerahkan kami pasangan hidup anak-anak yang soleh dan solehah. Bahagiakan rumah tangga kami, jadikan rumah tangga kami jannah qabla jannah, syurga sebelum syurga. Ampuni dosa kami, kesilapan kami, kejahilan kami, kesibukan kami, sehingga kami mengabaikan tanggungjawab kami dan amanah kami terhadap anak-anak kami, pasangan hidup kami, keluarga kami. Ya Allah, buka pintu hati kami, anak-anak kami, pasangan hidup kami, zuriat keturunan kami, adik-adik kami. Masukkan kami semuanya dalam syurga dengan rahmat-Mu ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pelihara akidah kami, iman kami, keluarga kami, sahabat-sahabat kami, zuriat keturunan kami. Di akhir zaman yang dahsyat ini ya Allah, jangan Engkau uji kami apa yang tak mampu kami menghadapinya. Engkau takdirkan yang baik-baik dalam kehidupan kami. Ya Allah, buka pintu hijab-Mu agar kami melihat setiap kejadian yang Engkau jadikan, yang telah Engkau takdirkan dalam hidup kami. Segalanya itu adalah kebaikan untuk kami, jalan kami menuju ke syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, pelihara kami daripada musibah COVID-19 yang membahaya ini. Pelihara kami, negeri kami, negara kami yang kami cintai ini ya Allah. Saudara kami, sahabat-sahabat kami, jadikan musibah ini kami semakin mendekatkan diri kepada-Mu. Kami sentiasa mengingati-Mu. Kami kembali kepada pangkuan-Mu ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Moga Allah menerima dan mengijabahkan semua doa-doa kita dan permohonan kita. Dan saya mohon ribuan kemaafan sehingga di atas keterlewatan, di atas kesilapan, kesalahan dalam tutur bicara, itulah kelemahan saya, itulah dosa-dosa saya yang begitu banyak. Mohon dalam doa tuan-tuan semua, dalam kebaikan-kebaikan yang tuan-tuan semua lakukan, dalam tahajud, dalam sedekah, dalam zikir, mohon doakan sama saya. InsyaAllah, moga Allah menghimpunkan kita semua dalam syurganya. Saya doakan semuanya insyaAllah. Allah meridai, Allah merahmati kita dunia akhirat. Walaupun kita tidak pernah bersua di dunia ini, moga Allah tidak pernah pisahkan kita di syurga nanti insyaAllah. Barakallahu fiikum. Moga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
عمري ناقص في كل يوم وذنبي زائد كيف إلهي عبدك العاصي مقرا بالذنوب وإن تكرم فمن نرجو سواك